Itu sebabnya apabila kita berunding dengan Dato' Sri Anwar untuk kepentingan orang Melayu, untuk kepentingan agama Islam yang diperjuangkan oleh UMNO, Dato' Sri Anwar tidak pernah menolak semua resolusi dan permintaan UMNO. Malah yang terbaru, untuk menerjemahkan agenda ekonomi Bumiputera, Dato' Sri Anwar melantik saya sebagai pengurusi Kongres Ekonomi Bumiputera. Sebab beliau tahu bahawa PKR bukan parti Melayu. Begitu juga parti-parti yang lain di dalam kerajaan perpaduan. Ya, Amanah adalah parti Melayu. Tetapi jumlah keahlian adalah kecil berbanding dengan UMNO. Maka Dato' Sri Anwar mengharapkan UMNO kuat semula, kerana tulang belakang dan tonggak kerajaan perpaduan ini adalah UMNO dan Barisan Nasional. Harapan jangan tinggal harapan. Kita harus menerjemahkan dari segi tindakan. Dalam Kongres Ekonomi Bumiputera umpamanya, terdapat 174 resolusi yang telah dimurnikan dan 150 program yang akan dijalankan. Artinya untuk kita memperjuangkan agenda Melayu tidak bererti kita tolak kaum lain. Bila disebut Melayu Bumiputera, termasuk juga orang-orang Siam. Orang-orang Siam, orang asli turut diperjuangkan di dalam Kongres Ekonomi Bumiputera. Itulah dia perjuangan UMNO yang didukung oleh Kerajaan Perpaduan. Tuan-tuan dan puan-puan, 22 bulan kita jadi pemangkam, kemudian terbentuk Kerajaan Perikatan Nasional. UMNO hampir-hampir diharamkan. Yang mahu mengharamkan UMNO adalah Menteri Dalam Negeri ketika Kerajaan PH 1.0. Selepas itu dia jadi Perdana Menteri. Siapakah yang meminta supaya UMNO tidak diharamkan? Siapakah tokohnya yang memberikan amaran kepada Menteri Dalam Negeri dan Perdana Menteri ketika itu supaya UMNO tidak diharamkan? Karena telah ada kertas untuk mengharamkan UMNO di atas meja Menteri Dalam Negeri. Menteri Dalam Negeri ketika 22 bulan ialah Muhyiddin Yassin. Perdana Menteri ialah JM. UMNO tinggal sign saja untuk diharamkan. Dato' Sri Anwar memberitahu kami, kepimpinan UMNO seluruh negara, bahawa beliau pergi rumah Muhyiddin dan beliau pergi rumah JDEC. Kalau nak melawan, melawanlah cara politik, bukan cara membubarkan UMNO. Artinya yang memperjuangkan UMNO yang hingga tidak terbubar ialah Yang Amat Berhormat Dato' Sri Anwar Ibrahim. Okay geng, hampa dengar kan ucapan Zahid Hamidi kan? Sebab tu pada aku, kita wajib tolak Perikatan Nasional, wajib tolak Parti PAS. Hampa dengar? Siapa dia hero tadi yang Zahid Hamidi beritahu? Antaranya yang hero adalah Zahid Hamidi dan juga Anwar Ibrahim. Yang pengkhianat yang nak hapuskan UMNO ni, mereka ada kepentingan besar. Nombor satu, kepentingan apa? Kepentingan ahli-ahli. Of course, bila UMNO dibubarkan, ahli-ahlinya akan pergi duduk bersama dengan Parti Bersatu. Itu yang mereka harapkan. Apa kekayaan-kekayaan UMNO? Kita pun tak. UMNO adalah parti yang terlalu lama dan parti yang kaya yang memerintah puluhan tahun. Of course, aset kita pun tahu ada berbilion. Aset UMNO saja ada 1 bilion. Dan duit cash, duit pun banyak. Aset bangunan UMNO pun banyak. So, kalau UMNO dibubarkan ketika itu, segala aset-aset UMNO, aset-aset parti akan dapat kepada kerajaan. Jadi kerajaan ketika itu, siapa yang untung? Siapa yang dapat? Apa dia lagi? Of course lah, segala keuntungan bangunan UMNO lah, apa semua dia boleh ambil. Dan satu lagi, yang pengkhianat yang bersama dengan Perikatan Nasional tu. Oh, dah, bukan.
pengkhianat yang bersama dengan Muafakat Nasional. Siapa dia yang bersama dengan Muafakat Nasional tu? Parti PAS dan Parti UMNO. Waktu tu UMNO menjadi pembangkang bersama dengan PAS. UMNO ada 70 lebih kerusi dan PAS ada 18 kerusi je. Dan waktu tu mereka sama-sama mereka jadi pembangkang, dan kononnya gabungan Melayu Islam inilah, inilah panji-panji Islam, inilah malaikat bergegar dewan apabila PAS bersama dengan UMNO. Lepas tu apa jadi? Bila aset-aset UMNO dibekukan segala-galanya, semua UMNO punya hak kena beku. UMNO duit tak ada. Akaun bank presiden dia pun kena beku. Hanya gaji ahli parlimen saja kalau tak silap aku. Kan, yang lain semua kena beku. Apa akaun bank yang Zahid Amini ada, semua kena beku. Najib kena beku, duit pun kena sita habis beratus juta apa semua. Kita pun tahu satu Malaysia berapa banyak bahagian yang UMNO dizalimi ketika itu. Dan PAS pun mainlah menyendil dengan UMNO. PAS ingat UMNO boleh bagi apa yang PAS nak. PAS ingat nanti kalau bila mereka dah bersama dengan UMNO, mereka mudahlah dapat duit UMNO, mudahlah guna kenikmatan apa yang UMNO ada. Tahu-tahu UMNO aset dia pun masih dibekukan, dan UMNO pun dapatlah duit yang Najib punya 100 juta lebih tu, yang duit ada di dalam rumah, di dalam rumah Najib tu kan. UMNO dapat balik duit tu. Lah UMNO cakap UMNO kena berjimat sebab aset dia banyak lagi yang kena sita, yang kena sekat oleh SPRM. So PAS pun, oh UMNO tak ada duit banyak sangat. PAM dapat tubuh bersama dengan Bersatu. Bersatu pun tawarkan bab duit, no problem. Bab duit tak apa, kami payung. Yang penting hang bersama dengan kami. Tu yang tertubuhnya Perikatan Nasional sampai hari ini. Dan hari ini tengok, Allah Maha Adil. Hang menzalimi orang, rupa-rupanya di saat hang menzalimi orang, hang menzalimi parti orang, di saat itulah hang sakau, hang curi judi daripada 8 kali, hang naik kepada 22 kali. Hang terima duit judi. Yes, judi memang siapa-siapa yang terima duit judi memang tak ada kesalahan. Tak ada undang-undang yang boleh mendakwa orang yang terima duit judi. Tapi dengan konsep Islam yang hang bawa di dalam gabungan Perikatan Nasional, duit tu akan jadi duit apa? Duit halal ke? Jadi hang bagi dekat para-para walaun hang tu duit halal ke duit haram? Oh, samalah kemukakan bukti. Baik, Perdana Menteri kita tu dia tak tunjukkan bukti pun macam bersyukur nikmat lah. Sekarang ni kalau kenyataan Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri yang mengatakan ada parti yang menerima duit judi, kalau betul-betul itu fitnah, dipersilakan saman Anwar Ibrahim. Sampai lah Anwar Ibrahim cabang, suruh saman Anwar. Dia tak saman-saman sampai hari ni. So, hampa boleh tengok puak-puak PAS ni, Perikatan Nasional ni, kalau tak ada duit, mereka akan berpecah. So, kita pun kita dah dengar beberapa hari ni isu yang berlaku di dalam parti PAS, apa dia? Ura-ura kita dah dengar. Ura-ura mengatakan PAS akan meninggalkan Perikatan Nasional dan mau bersama dengan Kerajaan Perpaduan disebabkan rundingan peruntukan untuk ahli-ahli parlimen. Kumpulan daripada PAS dah bersetuju. Hanya kumpulan puak-puak pengkhianat daripada Parti Bersatu, especially Muhyiddin Yassin, yang gundah gulana huru-hara takut apabila PAS dapat duit RM2 juta daripada Perdana Menteri, dia akan kabur. Dia akan kabur macam Azmin Ali. Itu yang Muhyiddin resah dan gelisah. Why? Zaman hampa jadi kerajaan, Ismail Sabri menjadi Perdana Menteri, waktu tu kerajaan dan Perdana Menteri ketika itu boleh buat rundingan. Boleh buat rundingan dengan Anwar Ibrahim sewaktu Anwar menjadi pembangkang. Why? So pembangkang ketika itu dapat sama rata. Yang penting kena ikut apa yang dah ditetapkan oleh kerajaan, dan juga pembangkang pun kena ikut. Sama-sama kena bersetuju. Kalau waktu tu PAS buat hudud, pembangkang boleh sokong. Kalau PAS buat RU355, PAS boleh sokong. Kalau PAS nak hapuskan arak ke apa ke, sebab kita ada MOU, kita ada perjanjian.
Kalau PAS dia nak tutup kilang arak, kita sama-sama kita boleh ni, kita boleh bersama-sama sokong. Kalau PAS tu waktu tu desak, sebab PAS kan kingmaker. Kalau waktu tu dia desak, kata dia nak tutup Genting, kita pun boleh sokong. Tak ada masalah. Tapi langsung dia tak usul. Langsung dia tak buat apa yang dia jajah. Apa yang dia duk menjerit, melalak apa semua, langsung dia tak buat. PTPTN lah apa semua. Bila sebut PTPTN, dia kuih kepada hak yang parti PKR ni, kepada Anwar Ibrahim. Sedangkan janji minyak tu, waktu Pakatan Rakyat, PAS ada di dalam Pakatan Rakyat. Faham tak? PTPTN, PAS pun sebut, kita pun sebut. Dan apabila naik menjadi kerajaan 22 bulan, barulah kerajaan dan PH PKR tahu berapa totally hutang PTPTN. Dah puluhan bilion. Faham tak? Jadi dulu kita duk sangka 2-3 bilion. Kalau setakat 2-3 bilion, kita boleh kambuh hijau hutang tu. Tahu-tahu dah belasan dan puluhan bilion. So kita nak kena ambil puluhan bilion untuk nak kambuh PTPTN pun terbeban juga. Tetap untuk pelajar student yang akan datang kena buat PTPTN juga. Jadi yang untuk PRK ni, aku nak abang pergi hampa. Kalau hampa sokong pengkhianat, pengkhianat ni memang akan bermasalah. Kalau hampa sokong parti PAS pun, hampa tak dapat apa. Terutama ni ADUN, Ahli Dewan Undangan Negeri Selangor. Kalau hampa undi ADUN PN pun tak dapat apa. Memang yes, ADUN akan dapat peruntukan sama rata. Dan kita dengar pula tersebar habis screenshot luahan ahli-ahli PAS, orang-orang PAS, pimpinan-pimpinan PAS terhadap calon daripada Parti Bersatu ni. Huhara lah kata, oh, dia tak mau buat sidang media menjawab segala persoalan-persoalan daripada wartawan-wartawan dan juga pendedahan-pendedahan yang dah dibuat oleh rakyat sendiri. Orang yang kenal calon daripada Perikatan Nasional Parti Bersatu tu. Orang PAS sendiri meluahkan perasaan. Sakit hati, kecewa lah apa semua. Jadi, jujur cakap, di dalam Perikatan Nasional sedang huhara, sedang berpecah, sedang pening nak abang pergi gambar. So, mereka ni tak lama nak abang pergi gambar. Mereka tak lama. Mereka of course, mereka akan berpecah. Sebab sumber mereka, cara pendapatan mereka, duit mereka, perbuatan mereka, tutur kata mereka, dan hati mereka semua menggunakan, bertentangan dengan agama Islam, memecah belahkan, menghuharakan negara. Kalau sesuatu itu menguntungkan dia, dia akan, contoh macam kaum India lah sekarang ni kan, kata kaum India akan jadi kingmaker. So tiba-tiba Mak Jagon lah apa, beberapa orang PAS ni, oh, terpaling membela India lah pula musim pilihan raya kecil. Sebelum musim PRK ni, dialah terpaling Melayu, terpaling boikot China, India, Iban, Kadazan, kaum-kaum lain. Oh, sebab ada kepentingan, oh, dialah terpaling. Seperti sekolah vernacular dah. Tengok, sebelum PRK, oh, kita akan hapuskan sekolah vernacular, sekolah jenis kebangsaan China ke India ke, kan? Akan hapus, tetap akan hapuskan. Sekarang demi PRK, oh, Perikatan Nasional tidak akan hapuskan sekolah vernacular. Ha, inilah mentaliti kepala bapak, daripada atas jenis kepala bapak sampai bawah jenis kepala bapak. Nak abang ping apa? Inilah perangai Perikatan Nasional. Tak boleh pakai, buta perut tak ada akai. Itu je kita boleh cakap. Sebab tu jujur aku cakap, Perikatan Nasional ni, kalau hampa benarkan mereka memerintah, mereka tak reti perintah nak abang ambil hampa. Mereka tak reti. Tak reti buat apa pun. Jujur aku cakap, tak reti buat apa pun. Apa hasil kejayaan sepanjang mereka memerintah? Tak ada. Apa yang kita boleh banggakan? Tak ada. Oh, kami hapuskan judi lah. Judi tu adakah bila judi hampa tak hapuskan? Hampa tak hapuskan judi. Di negeri empat negeri PAS tidak hapuskan judi. Hampa hanya tidak mengeluarkan lesen premis judi, lesen kedai judi untuk beroperasi. Lesen tu saja hampa tak keluarkan. So apabila hampa tak keluarkan lesen tu, apa yang berlaku sekarang?
itu yang orang duk pi beli dekat kedai-kedai runcit. Itu yang ada orang-orang Melayu kita sendiri yang bawa mesin-mesin kecil pi masuk kampung ke kampung, pondok ke pondok, beli nombor ataupun secara online. Dia tak perlu keluar rumah, dia tak perlu apa pun, dia hello, dia transfer, masuk top up, duk spin. Adakah bila hampa bangga dengan kedai judi ditutup di empat negeri, masalah judi di negeri hampa tu selesai? Tak selesai. Jadi hampa tak perlu gebang, hampa tak perlu semang gah sangat. Tak ada kejayaan, kebanggaan. Semua harap Anwar Ibrahim dia, Habib. Faham tak? Harap Anwar Ibrahim lah bersimpati, berbaik. Walaupun orang bagi tai kat dia, dia bagi bunga kat hampa tau. Tapi hampa lah, selagi tak tahulah kalau tak bersyukur nikmat lagi kita pun tak tahu. Hampa 33 bulan, Bib. Hampa ada di dalam kerajaan. Why zaman Madanon, zaman Pak Non boleh bagi macam-macam? Why zaman hampa jadi kerajaan, hampa tak buat? Hampa kata hampa kingmaker. Jadilah manusia gebang macam hampa. Jujur aku cakap, betul-betul tak boleh pakai, buta perut tak ada akai. Waktu ada kuasa, haram apa pun tak buat. Tak ada je kuasa, duk menjerit melalak. Masalah ayat Madanon yang kena selesaikan dekat negeri-negeri Kelantan tu. Ha? Orang keluarkan duit dah, memang dah lama, dah ada target. Why negeri lain boleh settle? Negeri Kedah tak boleh settle. Baik ayat duk di atas tanah lagi. Akmal Nasir turun nak pergi tengok dekat negeri hampa. Ha? Tahu-tahu Akmal Nasir yang kena marah. Sedangkan Akmal Nasir tu dia daripada kerajaan persekutuan, nak pergi tengok lah macam mana projek. Sebab duit yang melaksanakan projek tu duit daripada pusat. Walaupun 10 tahun lepas kerajaan yang hak leng, tapi tetap duit kerajaan pusat. Dan kerajaan pusat hari ni berhak mengetahui ke mana duit tu pergi, ke mana projek itu. Yang projek tu dah berjalan ke tak? Dah siapkah? Tahu-tahu bila pi tengok di level projek sakit. Itukah yang boleh membanggakan negeri hampa? Ha? Yang orang duk hina Perdana Menteri tarah mana, duk cerca, duk aibkan sehingga dalam seluar pun dia aibkan. Tengok. Harap Perdana Menteri bagi apa yang dia nak, bagi 5 bilion. Siap Perdana Menteri kata kalau setakat 30-40 bilion tu, kalau nak lagi dia boleh bagi lagi. Allahuakbar. Kita pun pujilah Sanusi. Kita yes, kita puji Sanusi sebab dia tebai muka dia walaupun dalam keadaan baca skrip. Kita pun tak tahu ikhlas ataupun tak ikhlas minta maaf kepada Anwar. Yang cai-cai macam yang di bawah ni duduk koyak rabak apa hal? Biarlah dia minta maaf. Itu antara dia dengan Perdana Menteri. Kita boleh tengoklah lepas ni perangai dia adakah sama juga macam sebelum ni, ataupun perangai dia berubah daripada sebelum ni. Ha, aduh, aku pun tak tahulah tak sup apa kira, apa jenis akhlak, apa jenis pemikiran yang dah ditanam daripada kepala parti itu hingga ke bawah parti. Ha? Janganlah terlalu koyak rabak bila Sanusi itu minta maaf ke apa. Yes, kita perbezaan politik tetap juga antara peribadi, macam antara politik dengan apa, dengan apa peribadi, kami tak main. Ini politik, kami serang Hadi Awang, kami serang habis semua gegempah Tuan Ibrahim, Tuan Man ke apakah. Ini sebab politik. Faham tak? Politik. Perbezaan politik. So hang boleh serang aku, aku boleh serang hang. Individu kami tak main. Tengok berapa orang dekat dalam TikTok hingga serang peribadi, pi patik mak bapak tok dia habis. Apa apa yang dia ada petik habis. Sebab apa? Daripada politik, hang dah terlalu taksub dengan apa, dengan politik, hang dah pi masuk ke arah peribadi. Why? Politik-politik ah, Hadi Awang ke apa tu ahli politik. Dia orang yang berpolitik macam aku duk hasilkan video. Aku berpolitik dan aku orang politik. So bolehlah serang aku dengan politik. Bukannya serang dengan peribadi. Bukannya serang sehingga anak, bini, keluarga, harta pun. No. Faham tak? Ha. Jadi tolonglah daripada atas sampai ke bawah. Jangan kemaruk teruk sangat.
Tak ada hujah, tak ada model, mainkan peribadi, mainkan perkauman, mainkan itu, mainkan ini. Politik sempit nak abang ambil gambar. Sudahlah. Hampa jadi pembangkang, nanti pilihan raya lawan lah. Itu je pun. Dan kami pun, kami tak jemput lah. Pas duduk di dalam kerajaan, walaupun kita pun dengar ura-ura, memang ada beberapa orang pimpinan hak yang daripada PAS nak sangat sokong Anwar Ibrahim. Nak sangat-sangat. Tapi disebabkan mereka ada sumpah taklik. Kalau mereka menentang parti ataupun tidak ikut arahan parti, mereka boleh jatuh cerai talak tiga kepada isteri-isterinya, kepada isteri-isteri ahli-ahli parlimen ataupun ADUN. Kalau mereka pergi sokong side kerajaan, mereka ingkar arahan parti, boleh cerai talak tiga tau. Jatuh cerai. Sebab apa? Itu politik-politik lah, Bin. Pasal apa bini hang jadi mangsa? Jadi sebab tu tak ada seorang pun yang berani istihar sokong kerajaan perpaduan. Hanya daripada Parti Bersatu je yang berani. Dah 7 orang dah tau sokong kerajaan perpaduan ni. Sebab apa? Sebab mereka tak ada kepentingan sehingga kan kena angkat sumpah taklik lah, sumpah laknat lah, apa tak ada. Faham tak? Jadi ya, jujur aku cakap, puak-puak lebay ni sebab ada kepentingan saja. Sebab tu mereka betul-betul ya. Mereka kalau tai itu ada je kepentingan, dia sanggup dia jilat kepentingan tu. Kalau tai itu tak ada apa-apa kepentingan, memang dia buang tek tu jauh-jauh. Lebih kurang macam tu lah. Teh jerit ni. Jadi insyaAllah jumpa untuk video yang akan datang. Boleh tolong subscribe, like, komen dan share. Sokong kerajaan perpaduan. Sokong kerajaan perpaduan. Sokong calon nombor 2 di Kuala Kubu Baru. Tolak politik sempit. Tolak politik perkauman. Kita nak kena fikir untuk membina Dewan Undangan Negeri, membina parlimen, membina ahli setiap-setiap ADUN Dewan Undangan Negeri, membina setiap parlimen, membina setiap negeri ataupun wilayah, membina negara kita. Kena ingat tu. Wajib membina demi anak-anak kita, cucu-cucu kita. Kalau pimpinan hari ini yang tak pandai memerintah, yang tak ada langsung pengetahuan, ilmu-ilmu ke apa, pengalaman ke apa, negara akan rosak. Wajib menjadi pemerintah orang yang berpengalaman, yang berpengetahuan dan orang yang berilmu untuk nak membina negara ni, untuk nak majukan negara kita. Faham tak? Waktu tu bila macam kita dah dapat satu-satu amanah, waktu tu lah kita gunakan agama kita ke jalan yang betul, pemerintahan di jalan yang betul. Ini gunakan agama untuk nak dapat sesuatu. Bila dah dapat sesuatu tu, dia tak macam langsung dia tak ikut saluran yang agama dah tetapkan. Itu yang berlaku di dalam Perikatan Nasional 33 bulan. Guna agama, guna sentimen Melayu, dapat memerintah, haram apa jadah apa pun tak buat. Alhamdulillah Anwar nak buat RUU ni dia macam dengan Sultan Selangor, Raja-Raja Melayu, semua dah okay, siapkan semua. Kita nak bentang je, tunggu dia nak bentang je, nak hapuskan rasuah, nak hapuskan sakau, nak hapuskan pembaziran. Kena ingat 33 bulan hutang daripada 800 bilion naik 1.5 trilion, babe. Pembaziran gila-gila punya, beli-beli barang untuk selesaikan masalah COVID. Duit yang betul-betul membazir duit negara dan duit rakyat. Dan hari ini rakyat kena tanggung, babe. Sepatutnya setiap satu sen tu dikeluarkan oleh kerajaan, diberikan kepada rakyat. Tapi keluarkan duit tu untuk bayar hutang. Astaghfirullahaladzim. Kira tengok 1.5 trilion. Setahun duk kena bayar bunga saja puluhan bilion, 40 ke 50 bilion untuk bayar bunga saja, belum bayar pokok. Faham tak? Belum bayar pokok, hanya bayar bunga sahaja. Kena ingat tu. Allahu akbar. Ni setiap saat ni, kalau apa kira setiap minit berapa kerajaan kena ada untuk nak kumpul bayar bunga per day, per man,
Kan, setiap minit ni kerajaan wajib ada, okey, RM30, RM40, total 24 jam dapat berapa, total dengan 1 bulan, total 1 tahun kena bayar ni 30 40 bilion bib. Ribu juta bib. Fikir. Takkan kita nak tinggal bebanan kepada anak-anak cucu kita? Tolonglah, tolonglah. Janganlah rosak negara ni dengan orang-orang yang tak, memang tak reti pemerintah. Hanya semata-mata dia fikir kalau dia masuk menjadi ahli parlimen, dia dapat pencen, dia dapat peruntukan, dia dapat segala kenikmatan. Last nanti kalau dia dah tak jadi ahli parlimen, dia ada pencen. Dia adalah keistimewaan untuk dia. Itu yang musibat macam ni kita wajib buang. Jadi terima kasih banyak. Boleh tolong subscribe, like, komen dan share. Jumpa untuk live video yang akan datang. Assalamualaikum.